khairikalam semaikel al-bukhari khalidata'i ma'a al jadi sebelum kita masuk uh, sajalah anak nak kongsi beberapa benda untuk naikkan semangat sikit okey sebab, sebab dia likat pertama kita setelah lama tak jumpa hmm pertama yang anak nak bagi nasihat nah untuk duriana sendiri dan juga untuk uh, antum semua Uh, bila kita belajar agama ni nasihat yang pertama yang anak-anak kongsi yang mungkin kena dengan kita adalah uh, kita jangan jadi terlalu idealistik terlalu idealistik tu maksudnya dia nak suasana yang paling kondusif dari sudut mental, psikologi dengan dia punya kewangan dia, dia nak suasana yang paling kondusif baru dia boleh fokus untuk ilmu agama itu susah nak berlaku lah mungkin dekat syurga nanti okey lah kita nak suasana kondusif kan itu dah tak ada apa-apa dah kat syurga kata tak? Tak ada risau apa kan? Bila kita cakap dunia, dunia ni tidak dapat tidak. Dia mesti ada benda yang kacau punya lah. Dia mesti ada apa yang orang uh, orang Arab panggil mudah risau. Benda yang susahkan hidup. Masalah hidup, masalah peribadi, masalah kewangan, masalah kesihatan, uh, okay, psikologi kita dan sebagainya. Mesti ada. Jadi nasihat yang anak nak kongsi pertama ni adalah kita jangan tunggu Suasana tu dah kondusif dengan sebaik mungkin baru kita nak belajar okay. Bahkan kita belajar sahaja dengan serba-serbi kekurangan yang ada dekat kita Dengan serba-serbi kelemahan yang ada dekat kita Jangan tunggu suasana kondusif baru belajar Antum jangan tunggu tiba-tiba antum mewarisi daripada Katakanlah antum ada pakcik mana entah Lama tak jumpa meninggal ada satu bilion Antum pun mewarisi Satu <laughs> bilion ringgit dia contohnya Tiba-tiba antum jadi waris satu bilion ringgit kan Dah tak payah Satu bilion Tak payah kerja Tak payah buat apa-apa dah Waktu tu baru nak tafaruk belajar Tak tak payah Walaupun kita susah Walaupun kita ada banyak masalah Kita kena cari masa untuk belajar Kan Dan biasanya ulama dulu Belajar tu lah dia jadikan dia punya uh, Sanat dia Sanat ni maksudnya dia punya Pendokong dia Bila dia susah Bila dia sedih Yang membuatkan dia gembira Belajarlah bila ada masalah yang membuatkan dia gembira dia baca kitab dia, dia, baca Quran dia dia baca dia belajar dia hadiri majlis maka hilang dia punya kesusahan tu kan sebab tu dihikayatkan tentang Imam Ibn Taymiyah rahimahullah Imam Ibn Taymiyah ni dia jatuh sakit bila dia jatuh sakit doktor kata dekat dia kalau kau ni masih lagi terus pergi majlis ilmu ataupun terus sampai ke ilmu kau lagi kau punya sakit ni jadi lagi teruk Lepas so, tu Ibn Taymiyah kata uh, Minta maaf lah doktor Dalam isu ni saya kena Menyelisihi takhasus kamu Walaupun dia, dia doktor kan Dia kata bukan ke kamu sebagai doktor Kamu tahu yang um, Kesakitan tu dia akan bertambah baik Jika psikologi patient ni elok Ni wallah alam lah Ibn Taymiyah cakap Anda tak tahu ada kajian ke tak eh? Tapi dia kata Kalau psikologi pesakit tu elok Kesakitan tu mungkin lagi cepat sembuh Mungkin lagi kurang kesan dia Doktor tu cakap ya yeah. Taymiyyah cakap saya dapati bila saya hadir majlis ilmu ataupun sampai ke ilmu saya tak rasa sakit langsung saya rasa happy je. Maka sepatutnya kamu bagi preskripsi dekat saya untuk saya lagi banyak hadirlah bukan untuk saya berhenti. Ha macam tu. Jadi nampak tak macam mana uh, beliau ambil kesusahan tu yang tak kondusif sebenarnya lah. kita cakap sakit untuk terus belajar. Okey so pertama nasihat anak adalah jangan tunggu suasana kondusif. Jangan jangan menunggu hari yang kosong. Jangan tu set Okay saya nak buat ni Pada hari yang saya kosong Yang tak ada apa-apa urusan Saya nak revise contohnya Saya nak revise Subjek tertentu Saya nak revise Al-Quran Pada hari Sabtu yang kosong Hari Sabtu yang kosong tu takkan sampai <laughs> Kalau hidup Nama hidup Hari Sabtu kosong ni tak ada Tak ada nama dia hari kosong Okay mesti akan ada Kadang-kadang kita pun tak tahu Allah takdirkan ada je kan Jadi So Orang yang um, Kita cakap Yang yang cemerlang itu Dia ambil walaupun dengan suasana apa yang ada peluang yang dia dapat dan diguna sebaiknya okay. kita jangan terlalu bersedih dengan keadaan kita ha. jangan terlalu bersedih dengan keadaan kita serba-serbi kekurangan tu kita jangan sedih sangat sebab tu ada seorang ulama nama dia uh, Mukhtar bin Buna Syangkiti rahimahullah masyhur ulama Syangkit yang besar eh? ulama Mauritania yang sangat alim uh, dia ni terkenal terkenal wafat sekitar 18 lebih hijrah uh, 18 lebih masihi Mungkin 18, 80, 18, 90 Dan dikatakan beliau ni hidup lama eh. Anda pernah cerita sebelum ni Katakan beliau hidup 130 atau 140 tahun Wallah alam Dan Mukhtar bin Buna ni masyur Sebab dia ada tambahan kepada Al-Fah bin Malik ha, Dia tambah jadi 3,000 baik eh. Dia tambah Dia sendiri tambah 2,000 Mukhtar bin Buna ni kata Lagi-lagi zaman dia Sekarang ni kalau antun tengok Mauritania teruk Dia punya suasana ekonomi dia Kalau antun tengok dokumentari sekarang pun Kalau Al-Jazeera buat Maritania ni teruk Antum bayangkan 120 150 tahun lepas lagilah teramat macam betul-betul susah hidup eh kat tengah-tengah padang pasir. Dia kata apa? Nahnu qaubun minal ashrafi, uh, nahnu rukbun minal ashrafi muntazamun. Kami ini sekumpulan daripada orang yang kami anggap mulia yang berkumpul ajallu zal asri qadran duna adnana. Kami menganggap kami inilah orang yang paling terhormat pada zaman ni. Walaupun orang ni berkumpul kat mana? dekat tengah padang pasir belajar eh, dekat mana dekat kemah Dengan zaman dulu bukan zaman dulu sampai sekarang pun orang kat Mauritania belajar dekat kemah kan dekat mahzarah so dia tak melihat dia tu rendah dia melihat apa kami nahnu rakbun minal ashrafi muntazamun ataupun muntazimun kami ni sekumpulan orang daripada orang-orang yang mulia satu sebab dia keturunan Nabi SAW kedua memang sebab mulia tu maksudnya nak kata dia orang tak pandang diri dia rendah walaupun serba tak kurang serba kekurangan lah dia, dia duduk dekat tengah-tengah padang pasir ya eh? Maksudnya dia kata qad takhadna zuhur al isi madrasatan. Kami jadikan belakang unta tu madrasah kami. Kadang-kadang kemah pun tak ada. Nak belajar agama dekat mana? Dia duduk kat belakang unta. Mungkin tok guru dia ada unta dia, dia ada unta dia sendiri, unta tu bila duduk landing tu, waktu tu dia belajar. Ada tak dia nak tunggu oh, dah pasang aircon pun dekat surau ni? Tak ada. <laughs> ada <laughs> dia nak tunggu eh blackout ke panas lah tak ada dia dekat tengah-tengah padang pasir itu dekat belakang un belakang unta. Qad takhadna zuhur al-isi madrasatan biha nubayyinu din Allah tibyana. Dekat tempat itulah kami menjelaskan agama Allah dengan sebaik-baik penjelasan. Okay, jadi nasihat pertama ana bagi adalah uh, kita teruskan berjihad mujahadah dalam belajar ni dan jangan tunggu suasana yang kondusif. حديث جوامع الكلم مذاق الشهد عند فمي سنفهمها ونحفظها